Assalamualaikum. Hari kedua, kami pusing pulau besar. Dalam pulau besar ini, ada 13 buah kampung B dimaklumkan oleh penduduk di sini. Maaf, video goyang. Karena saya bawa motor sendiri dan pegang kamera. Jam. Mula-mula kita menuju ke Istana Bunian yang dikatakan orang-orang ramai. Koran semua. Koran semua. Boleh sewa motor di pulau ini. Boleh cari Abang Malis. Tapi kena booking awal tahu. SBB, laju macam goreng pisang. Perjalanan kelaluan Istana Bunian yang dikatakan orang-orang amat mencabar. Pol juga jalan kaki. Kalau larat, perjalanan mengambil masa. Dalam 15 menit kalau naik motor. Maaf ya, goyang-goyang kamera. Ini dia. Sri Kandi Bonda Desi. Atau orang panggil Bonda. Beliau sering ke pulau besar. Nampak teh, selang berdek dojek bawa motor. Kawan-kawan pun bol, juga bawa motor. Tapi diingatkan hati. Hati, karena laluan pulau adalah jalan denai. Alamak goyang lagi. Kameranya AA. Subhanallah, cantikan pemandangan di sini. Inilah kelebihan pulau ini. Kejadian alam kurniaan Allah, rahasia dan sirwallah. Udara di sini tenang dan luar biasa. Bergantung pada setiap individu mengenai pulau ini. Tapi saya menganggap pulau ini sebagai satu pulau yang suci. Rahasia di balik rahasia. Ada lah. Di sini kawasan larangan, nak masuk ikut pintu depan, sedapat atas kerjasama saudara kami di pulau. Kami masuk mengikut laluan yang dikatakan tak boleh masuk sebarang. Kami diberi masa beberapa menit untuk berkunjung. Pertama kali melangkah, salam diberikan. Assalamualaikum. Banyak cerita yang kita dengar, tapi benar, suasana di sini luar biasa. Satu, keindahan ciptaan Allah, rahasia. Allah tidak siapa yang tahu. Keseraman itu ada, tapi menjadi satu. Kebiasaan bagi kami. Adab memasuki tempat orang, sentiasa. Kami jaga dua dunia yang berbeza, berkongsi alam. Ser Allah. Kami terus berjalan untuk melihat suasana. Tapi tanpa diduga, sesuatu yang luar biasa terjadi. Sorry tadi. Weh. Dalam. Saat Sri Kandi Bonda Desi menaiki tangga untuk melawat seketika, ruangan kosong di salah sebuah bilik
beliau terpandang satu wajah yang mengintai dari tingkat bangunan sebelah. Masya Allah, hampir luluh jantung. Sebagai seorang explorer, inilah pertama kali jantungnya kejut. Terus Bonda Daisy memaklumkan kepada semua, seperti seorang wanita. Wajah Nua tiada senyuman. Namun, bila kesemua kami memandangnya, dia seakan menyorok. Apakah itu pekerja di sini? Atau siapa? Hanya Allah yang tahu. Paling kecil. Saya. Sri Kandi Bonda Daisy masih mau mengesahkan siapa yang beradab di jendela. Setelah itu, sahabat kita, Edi Tinggi, B. Hari Cuba untuk memastikan. Katanya, tak apa, mereka tidak mengganggu. Subhanallah, satu pengalaman JK tidak dapat dilupakan. Apapun ia, kita semua makhluk Allah. Mungkin itu pekerja, mungkin jua itu penghuni di sini. Hanya ayah, gay, tahu. Ini yang dulu. Kami meneruskan ziarah, sempat sedekahkan Fatihah kepada semua makhluk di sini. Keadaan amat tenang, luar biasa. Keindahan di sini tidak dapat dijelaskan. Cuba, bayangkan, bangunan sebesar ini tidak dapat beroperasi. Bangunan ini dulu, ia adalah sebuah hotel yang dikenali sebagai Marina Hotel. Kejadian demi kejadian, ada yang mengatakan ramai pengunjung. Bila sedar, dia tidur, beradab di luar hotel. Ada banyak lagi kisah. Apakah sebenarnya yang misteri di sini? Hanya Allah yang tahu. Ramai yang kata di sini ada hantu. Wah. Tapi sebenarnya, pada pendapat saya, sememangnya tiada hantu, tapi setan memang sing mengganggu. Juga, kita harus percaya pada yang gaib. Kita berkongsi dunia. Satu tempat, dua dimensi. Makhluk gaib juga seperti manusia. Ada yang kafir, ada yang Islam, ada alam bunian. Sesuatu yang terjadi itu ada hikmahnya. Sesuatu yang berlaku semua ada. Izinnya dari Allah. Alhamdulillah, kami dapat merasakan suasana di sini. Kita tangkap gambar dulu. Kawan-kawan bolehlah datang ke sini. Sri Kandi dan Tok Naga sedia membantu untuk sebarang pertanyaan. Kami sering di sini untuk berilmu dan berambah mesra dengan penduduk di sini. Amanah yang diberikan, kita jaga sama-sama insya Allah. Indah nian
istana bunian, putri bunian cantik menawan. Indah nian istana bunian, putri bunian cantik menawan. Sekarang kami meneruskan perjalanan memusing ke-13 buah kampung di pulau ini. Diulangi, 13 buah kampung. 12 seconds later. Pulau ini, suatu ketika dulu, adalah pulau keilmuan. Para wali-wali dan pahlawan Melayu datang ke sini untuk berilmu, lantas memperkembangkan agama Islam. Selain itu, pulau ini adalah tempat persinggahan utama. Senusantara berhenti berehat berlabuh, membersihkan diri sebelum bertemu para Sultan Melaka. Batu berbentuk gajah.ke. Laluan nak jumpa Aspul Pulau Besar. Hehehe. Laluan ini akan membawa Anda ke tempat Panglima Lidah Hitam. Tapi kali ini kami tak singgah. Kami terus menuju satu kawasan yang menempatkan kampung-kampung di pulau ini. Ini lagi salah satu lokasi yang menarik. Dulunya ini adalah clubhouse cantik, tapi sayang operasi terhenti. Apakah rahasia tempat ini suasana tenang dan tidak semua pengunjung yang berjaya ke sini karena lokasinya amat jauh dan memerlukan kendaraan untuk sampai ke tempat ini jam. Apa yang besar?
Hahaha, tinggi, Bonda Daisy. Kira hebatlah pegang kamera sambil ambil video kayok seke. Walau goyang, beliau berusaha untuk tatapan kawan-kawan. Jaga-jaga, tinggi tuh. Hahaha, piu. Piu. Tengok jalan di pendalaman pulau. Ekstrim sungguh. Silap gaya bol, jatuh. Kami meneruskan perjalanan. Memusing kampung. Nasib baiklah saya nih Hadom. Hahaha, saya X. Perlu naik motor. Hajaum. Sri Kandi Bonda Daisy di belakang sekali. Di depan ada Rais, Eddie, Tok Naga dan Maria. Kawasan ini agak seram pada beliau. Karena ada merasakan sesuatu. Ini kawasan kampung yang dalam. Melalui hutan-hutan. Bonda Daisy dah jua kerana. Pada penglihatannya ada sesuatu yang mengekori. Mungkin itu hanya perasaan. Tapi yang berwarna hitam itu sentiasa ada jarak jauh selama melalui jalan itu. Biarlah nak lalu ji. Sampai sini dulu. Kami semua nak pulang ke Hemah. Saya pula dah lapar humpa episode 3. Perjalanan ke Gua Yunus Bebe semua. Ya.